Persatuan Kebangsaan Anak Kapal Kabin Malaysia, NUFAM, dinasihatkan tidak melancarkan mogok kerana ia akan menjejaskan industri penerbangan negara. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Abdul Aziz Kaprawi berkata Khazanah Nasional Berhad pemilik tunggal Malaysia Airlines telah melakukan yang terbaik bagi 6,000 kakitangan yang ditamatkan perkhidmatan. Harapan kerajaan agar dapat mengambil kira keperluan industri ini. Kita tidak mahu industri penerbangan ini terjejas akibat daripada mogok ini. Dan seperti saya katakan, kerajaan telah mengambil beberapa upaya untuk menampung yang terbaik untuk kakitangan yang telah diberhentikan dan yang mereka mendapat pampasan yang agak baik. NUFAM semalam memberi amaran akan melancarkan mogok jika MAS tidak menarik balik surat-surat pemberhentian kerja dalam tempoh 48 jam. Daripada 20,000 surat berhenti kerja yang diberikan kepada semua kakitangannya, MAS tidak akan menyerap semula 6,000 pekerjanya dalam MAB yang akan mula beroperasi September ini.